guys, pagi ni kita ada MURA LSD dekat Bukit Apek. So kita dah lari for 4.7 miles, around 7 kilometers. Apa ni, sampai puncak sampai. So now we going to the COT1. Alright, see ya. Guys, kita dah sampai dekat COT1. Okay. That's my funny buddy. Alright, so kita sampai dah 5.69 miles dalam masa 2 jam 30 minit. Alright, so now go up to the second COT, which is the last COT. Then finish. Alright, good workout. Okay, kita dah lepas COT2. So, Bukit Apek pun kita dah lepas. Satu tin coke RM3 atas Bukit Apek. It's not about inflation, it's about your elevation. Alright, so kalau kat bawah RM1, kat atas jadi RM3. Hello, sini kan? Ke sini? Bro, kalau nak turun ikon safe? Sini kan? Jauh lagi tak? Jauh lah. 40 minit. Okay, ikon safe pun sini ya. Itu shell lah, shell semua situ lah. Food court. Oh yes, yes, yes. Ah, okay, share. Alright, sini ya. Betul ke? Kita start ke sini tadi? Tak, kita ikut lain. Ini macam kita dah buat satu round. So now kita heading to? Kita going towards yang ikon safe, tempat tadi tu. Yang kita mula-mula naik kan ada. Yang yang kita ambil daftar tu kan. Hmm? Ah, kita turun kat situ. So, this way lah. Ah, this way. Sebab dia memang ikon safe memang kat situ. Kalau 40 minit tertepung mungkin dah habis kot. Okay guys, kita dah another 14 kilometers in the tank. Kita dah habis MURA LSD. Okay now, I asked one of the official MURA LSD tu apa. Dia kata long, slow distance. Alright, so I finished 14 kilometers around 2 hours, around 3 hours and 15 kilometers. So, okay, quite good. The route is quite tough. It's a good workout lah. So, okay. Jangan membuang sampah merata-rata. Okay, it's a good workout. MURA is a, I think it's a good association, Malaysian Ultra Runners Association. So I thought of joining up. So now walking to the car with full coke.